Pembukaan yang begitu gemilang sekali kita dihiburkan seketika tadi dengan sungguh rancak dan ini menggambarkan kerancakan ekonomi negara juga mudah-mudahan hingga uh, ke tahun yang mendatang. Dan uh, sebentar tadi kita memulakan sebelum montaj dengan persembahan oleh uh, kumpulan Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negeri Sembilan. Kita berikan ketepukan sekali lagi dengan begitu rancak sekali membuka forum pada kali ini. Dan ini janji kami dari RTM untuk membawakan perbincangan berkaitan dengan rancangan Malaysia ke-10 di dalam program forum RMK 10 ini untuk kita bawakan tema-tema yang pastinya bertujuan untuk mendekatkan persoalan ekonomi ini kepada khalayak marhain, khalayak masa yang berada di lapangan dan hari ini kami memilih untuk membincangkan tentang jaringan sosial, jaringan keselamatan sosial ataupun social safety net di mana kita melihat dalam kemakmuran negara membangun masih ada pihak yang dianggap sebagai fragile ataupun rapuh yang harus diberikan pembelaan dan ruang secukupnya agar kesaksamaan dan keadilan sosial itu dapat dirasakan bersama. Dan kali ini kami bersiaran langsung dari Auditorium Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negeri Negeri Sembilan. Terima kasih kepada Negeri Sembilan selaku tuan rumah yang memberikan kami ruang di dalam auditorium yang sangat indah pada malam ini. Saya fahamkan auditorium yang baru saja siap dan kita memanfaatkan ini untuk menyampaikan ataupun mengadakan forum RMK 10 pada kali ini. Dan saya kira masanya untuk saya perkenalkan panelis yang bakal mewarnai perbincangan selama satu jam berikutnya. Uh, kita sudah pun berlangsung sekitar lima minit Dan uh, anda juga nanti diberikan ruang Untuk berinteraksi bersama kami di Facebook Dan juga Twitter kami bukakan uh, Sebagai lapangan untuk anda Memberikan pandangan balas ataupun persoalan Dan uh, saya perkenalkan tetamu Yang uh, pertama di sebelah kanan saya Selaku tuan rumah kita bersama yang berhormat Datuk Seri Utama Haji Muhammad Hassan, Haji Muhammad Haji Hassan Menteri Besar Negeri Sembilan Assalamualaikum Datuk Seri Assalamualaikum. Rancak lagu mula tadi. Kita harapkan perbincangan juga akan rancak Datuk Seri ya. Lagi sembilan, rancak. Selalu rancak kita boleh beri ruang kepada audien dalam auditorium ini bertanya soalan Datuk boleh ya. Saya mohon izin dengan tuan rumah dululah. Tak ada masalah. Tak ada masalah. Terima kasih. Di tengah kita bersama yang berhormat Datuk Dr. Engineer Wika Siong, Timbalan Menteri Pelajaran. Selamat datang dulu. tidak terhad dalam kapasiti ataupun portfolio pelajaran kita bercakap tentang jaringan keselamatan sosial datuk ya saya rasa itu pun termasuk juga sebahagian daripadanya tapi tidak terhad kerana saya tahu datuk juga sangat articulate dengan perdebatan di dalam parlimen pastinya boleh memberikan pandangan balas dan kita juga ada wakil NGO saudara S Jagarau timbalan presiden dari dewan Pendidikan India Malaysia saya berinteraksi awal dengan Cik Jagarau, beliau mengatakan bahawa bisa saja dipanggil Jack ya. Boleh. Mungkin lebih glemo agaknya. Boleh, boleh. <laughs> Okey, terima kasih. Pastinya gandingan tiga panelis yang bakal uh, berkongsi pandangan bercakap tentang jaringan sosial pada malam ini uh, akan memberikan ruang lingkup yang cukup me me mewakili kepentingan masyarakat. Uh, Mudah-mudahan kalau boleh saya mulakan dengan uh, Datuk Seri uh, sebelum kita langsung saja kepada isu tentang jaringan keselamatan sosial ini. Economic Transformational Plan ataupun ETP di bawah pemudah yang baru saja diumumkan itu. Jadi bagaimana Datuk Seri melihat kepentingan suntikan yang dibawakan oleh Kerajaan di peringkat persekutuan ini dan dampak yang diharapkan di peringkat negeri sembilan ini dalam konteks keselamatan sosial juga, Datuk Seri. Terima kasih, Syed dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada semua penonton di studio dan juga di rumah. Terima kasih kerana mengadakan majlis pada malam ini dan memberi peluang kepada saya dan rakan-rakan untuk memberikan pendapat kita berkenaan dengan rancangan pasal 10 dan tentang pertanyaan yang saudara Said tanyakan tadi iaitu economic transformation plan ataupun plan transformasi ekonomi negara yang sedang rancak dibincangkan dan telah pun dibentangkan kepada orang ramai melalui lab-lab makmal-makmal yang telah pun disertai oleh orang ramai saya mempunyai pandangan bahawa ini adalah hasrat ikhlas kerajaan di bawah pimpinan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Tamer Datuk Ahmad Najib Tun Razak untuk melihat supaya kita dah sampai masanya bahawa proses penerajuan ekonomi ini perlu dipulangkan semula kepada pihak swasta. Kerajaan betul Mula-mula dulu masa kita buat dasar ekonomi baru, peneraju ekonomi ataupun steering wheel itu dipegang. Pemacu ekonomi dipegang oleh kerajaan. Kemudian dilepaskan, dibawa melalui persyarikatan Malaysia. Persyarikatan Malaysia ataupun Malaysia Inc. ini begitu berjaya sekali. Kerana kita mengajak pihak swasta bersama-sama untuk mengembangkan ekonomi negara. Alhamdulillah. Tetapi bila krisis wujud, dia macam kapal terbang bila kapal terbang tu dia autopilot. Autopilot ni ekonomi ni dibuat sendiri ataupun berjalan sendiri oleh pihak swasta, perdagangan oleh pengilang-pengilang, export import dibuat oleh pihak swasta tapi bila ada turbulent bila kapal terbang itu ada dalam radarnya masuk dalam kawasan ribut taupan, dia tak boleh pakai autopilot lagi. Dia kena pakai manual kena pegang, pilot kena pegang ataupun alihkan sedikit daripada laluan kita yang telah pun kita buat carta dia dengan izin mana-mana airport yang dekat untuk kita mengelakkan diri daripada tetapi kita telah mengalami beberapa krisis ekonomi tahun 86 misalnya walaupun berjalan baik dasar ekonomi baru yang nak dibuat oleh kerajaan dan penswastaan ataupun persyarikatan uh, oleh kerajaan itu berjalan baik tapi terpaksa diambil alih kemudian dibagi semula Kemudian berlaku 1997 di mana krisis yang amat dahsyat melanda negara kita. Orang nampak bahawa negara Asia Tenggara ini ekonomi berkembang maju. Banyak orang nak melihat supaya kita tidak boleh mengatasi mereka. Maka dibuat berbagai-bagai cara untuk melihat ekonomi kita turun. Kerajaan terpaksa ambil balik. Autopilot tadi terpaksa buat Tetapi kerajaan tak ada kesempatan selepas 1997 untuk memberi semula, memulangkan semula tugas untuk memacu ekonomi negara ini kepada pihak swasta. Terus-terusan. Dan ini memerlukan perbelanjaan yang amat besar. Itu sebabnya kita perhatikan, kita punya belanjawan negara, defisit dia makin mengembang, makin mengembang, makin mengembang. Bukan kerana kerajaan boros. Uh -huh. Tapi kerajaan terpaksa berbelanja dengan perbelanjaan yang luar biasa untuk mengembangkan ekonomi satu. Uh -huh. Untuk memajukan sektor satu, untuk memberikan subsidi lagi satu, macam-macam kerajaan kena buat. Kalau dulu kerajaan cuma memfokuskan kepada aktiviti sosial. Ya. Tapi sekarang memacu ekonomi pun terpaksa ya. buat apa yang dipanggil sebagai dana-dana uh, khas uh -huh. untuk men menstimulasikan ekonomi. Ya. ya. 70 bilion yang dibuat dibelanjakan di luar belanjawan negara. Ya. Ini tak boleh berterusan saja. Saya melihat Datuk Sri sebagai pilotnya. Negeri Sembilan sekarangnya autopilot atau manual oh. mode -nya? <laughs> Negeri Sembilan sekarang ini Kita memang daripada dulu lagi menggalakkan Supaya ekonomi ini dibuat sendiri oleh pihak yang mempunyai kepentingan Kerajaan tidak boleh berniaga Kerajaan tak patut berniaga Kerajaan mesti menjadi pemudah Kerajaan mesti memberikan segala kemudahan Menyediakan infrastruktur Menyediakan segala perasarana-perasarana Untuk memberikan, menstimulasikan keadaan ekonomi Supaya orang ...peniaga-peniaga baik di dalam dan di luar negara datang untuk membuka peniagaan. Jadi itu yang patut kita buat. Dan ini yang sedang direka, ini yang sedang dibuat dalam plan transformasi ekonomi... ...di mana kita dapat tahu bahawa kerajaan sekarang menjangkakan... ...supaya partisipasi daripada pihak swasta itu berapa bilion, banyak bilion... ...supaya ia menjadi sebagai penjana ekonomi negara. Jadi kerajaan boleh... ...memfokuskan semula yeah. aktiviti dia untuk mensejahterakan rakyat yeah. yang ramai. Okay. dengan membina rumah-rumah, yeah. memberikan peruntukan pelajaran. Lah, Di situ letaknya okay. jaringan keselamatan sosial kita. Okay. Datuk Wee, kalau kita melihat uh, setidak-tidaknya kerajaan menyatakan bahawa... ...ekonomi kita makmur, dijanjikan 6% sekurang-kurangnya... Uh, ...lalu bagaimana harus kita mempersepsikan jaringan keselamatan sosial ini... ...dalam konteks janji-janji kemakmuran itu... Saya rasa kalau kita lihat semata-mata dari sudut pertumbuhan ekonomi, ianya walaupun mencatat satu perangkat yang agak mengagumkan 6%, tetapi untuk menjadikan negara kita sebuah negara maju, kita kena mencapai sekurang-kurangnya 7% setiap tahun. Dan bukan perkara yang mudah kerana dalam era globalisasi, bukan saja kita nak maju, negara lain pun nak maju. Daya saing kita sangat penting. Maka saya rasa sudah memang tepat kerajaan mengadakan program GTP. ITP. Dia bukan satu plan. Dia satu program, program, yang merangkumi plan tindakan. Yang mana sudah sedia ada